Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana sudi hadir di channel Cikgu Lia Osman. Saya mengharapkan sokongan anda dengan menonton video ini sehingga habis, seterusnya menekan butang subscribe dan loceng supaya anda tidak ketinggalan dengan perkongsian-perkongsian saya yang seterusnya. So, I'm gonna have to take a rain check. Oh, do it! Not the And have you done oh this? Oh my Yes, I have. Have you done this? Oh, no, John, I was lying. Sorry if I fooled you. Ha, itu dia Yaya dan adiknya Myra. Mari kita baca semula dialog mereka. Jemputlah masuk. Ada perkataan jemput. Myra, tolong perlahankan sedikit bunyi televisyen itu. Ada perkataan tolong. Dialog mereka ini ada berkaitan dengan tajuk yang akan kita pelajari. Apa ya? Ya, pada hari ini kita akan belajar tentang ayat perintah. Biar cikgu jelaskan apakah dia ayat perintah. Ayat perintah ialah ayat yang diucapkan untuk menimbulkan sesuatu tindakan. Murid-murid, terdapat 4 jenis ayat perintah, iaitu ayat perintah yang berbentuk permintaan, ayat perintah yang berbentuk suruhan, ayat perintah yang berbentuk larangan, dan ayat perintah yang berbentuk silaan. Baik, murid-murid, mari kita lihat satu persatu maksud bagi setiap jenis ayat perintah. Jenis ayat perintah yang pertama ialah ayat perintah jenis permintaan. Maksudnya, ayat yang diucapkan untuk membuat sesuatu permintaan ataupun pertolongan. Contohnya, cuba lihat ayat di atas. Pertama, tolong perlahankan suara televisyen itu. Yang kedua, hulurkan saya pinggan itu. Ayat suruhan. Ayat suruhan pula diucapkan untuk menyuruh ataupun memberi arahan. Cuba lihat contoh ayat di atas. Yang pertama, hantar barang ini dengan segera. Yang kedua, cuci pinggan ini selepas makan. Seterusnya, ayat larangan. Ayat larangan diucapkan untuk menegah atau melarang tindakan seseorang. Contoh ayatnya, jangan buat bising di sini. Yang kedua, usahlah kamu berputus asa. Dan yang akhir sekali ialah ayat silaan. Ayat silaan ialah ayat yang mempersilakan seseorang ataupun menjemput. Contoh ayatnya, yang pertama, sila duduk di kerusi itu. Yang kedua,
jemput hadir ke majlis perkahwinan anak saya nanti. Jadi murid-murid, cikgu harap awak semua faham dan jelas dengan penerangan yang cikgu berikan tentang ayat perintah. Sebagai latihan pengukuhan, pastikan awak semua menjawab soalan-soalan yang terdapat di dalam pautan di dalam description di bawah. Sehingga berjumpa lagi. Bye-bye.